So, jangan lupa saksikan saya punya video Orang Utan Show. Hi guys, welcome back to my channel BTP Ban Official. Okay, sekarang ni kita berada di Safari Park. Safari World. Okay, sekarang ni kita nak beli tiket dengan abang ni. Steady lah abang, abang dia buat kita. Dia temankan kita guys. Ni park holis kedua. Sebab kita tak beli, tak booking online, so kita kena pergi kaunter untuk beli tiket. Jom guys, kita beli tiket. Oh. Selamat datang. Hello. Animal take a picture with the animal. And this place of our park, you cannot walk. This is the open zoo. You take the bus, take the car, go inside. Yeah. So if you want to go for the combo, you pay combo package 1,005 with the bus. One person finally you pay 1,600. Okay. You want to go this all-in-one show here? This day you walk and see the show. We already include. Include? Yeah, 7 shows. This price is include? Yes. This all the show. For the optional feeding and leave a safari park and take a picture, you pay more inside. Oh. Already include. Okay. 1,600 ya. Satu lebih ya. Kamu yang kalah. Okay lah. Okay lah. How many person? 2%. Ini booking online murah kita deh. 3,200. 3,200. Online baru 700 lebih. 700. Kalau booking online murah sih. Tapi ini plus semua. Tiket ni komplit semua untuk show, setiap show di safari ni guys. Sekarang ni kita pergi Marine Park sebab show dia dah nak start. 10:30 tadi. Eh, dah start. Marine Park. Okey. Safari Park ni mini time. You outside and coaster turn left. Okey. Okey. Okey nah, bye-bye. Okey, bye-bye. Kita punya boat driver sangat friendly guys. Okay, so kita nak masuk. Terus. Thank you. Ini. Ah, mak.
sarang burung kakak. Napa dah? Napa dah? Cakap gambar dah ke? Jadi gambarnya. Oh, ini question saja guys. He's your friend, remember? Tiga. Tulis yang lama. Mama tu dah. Krokodil. Oh, boyo. Ini buaya guys. Saya hari-hari tengok buaya. Ini buaya saya ni. Gemuk. Pandak buaya. Buaya ayak saya gemuk. Buaya ni gemuk pandak. Segera galak. Apa tu ini lah aku? Muka kelepas dari kandang. Open air. Kuri kuri. Kuri kuri. Kita berjalan kaki guys. Menate, apa menate? Oh menate. Hello. Oh meow. Oh dapat mana orang? Kirana. Mana ikan patin dah? Mekong catfish. Oh. Bak na. Oh ya. Bosku, nak mancing sini kak, bosku? Wan? Ya, umpain lah. Satu sepat. Satu sepat sama lo. Tiga hari gigit. Nama tu dah? Dah tadi ke? Mekong mana teh mana teh peratan show saya kat si saya pergi sini semata-mata nak tengok orang hutan ni guys, orang hutan punya show. Tapi demi ayah aku gitu, saya tak suka zoo lah, saya tak suka hewan. Banyak bangau kan? Tu bangau gemuk tu. Empat nyamai kan? Kalau makan ni sedap guys. Tu ini sih sih dia. So cute. Kau tunjuk je aku tu. Kau juga hafal dah pula. Tiki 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 tiki. Dah kita guys. Tu je lo tu cute. Mantis. Mantis ya. Ya.
Hello, bro. Oh, santai. Santai doa ya, guys. Nah, hidup ya. Hidup kada. Hello. Hey, luput kada. Oh, luputnya guys. Mabu ah. Okay, karena benar tinggal ngirup kamu tadi. Oh, ya. Mabu kada. Okay, guys. Wah, wah. Hello, bro. Sama, bye. Hidung, hidung, hidung. Hidung, hidung. Oh, my God. Sama. Jom. Kita tengok next, apa? Elephant show. Jom. Jom, guys. Tengok elephant show. Okay guys, next kita akan ke Safari World. Safari World ni hewan juga lah. Kita akan naik bus. Okay, angkat Maya. Relax ni. Dah lah. Ini bala orang. Jam landas dia dekat dalam gua ke ni? Masuk. Zaman ni dalam pun kayu sikit guys. Bunyi yang lila kan main. Kalau macam mana? Oh, dalam kayu. Kita nak main jam. Kita teruskan ke Safari World. Jom. 500 baht per person. A photo with orangutan. What? 1%? 1% 500 baht. But she can come in. Can. Thank you. Kepica. Thank you. Kita tengok orang-orang. Hello, bro. Kasihan. Gak ada rekam gambar gue. Wangi ya guys, bu simpu. Oh. Guys, kita next ke Safari lah. Oh. Tiger.
생각? 하리 마오 guys. 위에 저 반나이. 원 치킨 따라 줬어. 아야 그런디. 아니 아니 치킨 따라. 제대로. 아 하나 하나 하나. 가. 가서 일해. Baik, aku besar di sini. Kau tahu, mbak siapa ini? Nama? Guys, naik. Kita akan naik bus pergi safari ya di sebelah sana. Kita akan naik bus. Right, thank you. Okay, bus. Ini tu, play JB. Play JB, guys. Kali, okay, kalau nak tahu masa pukul berapa bus kita ada shift eh? Inilah masa tu kita boleh tengok dekat flyers yang ada bagi sebelum kita masuk. Ni ada show dia, maps, peta. Di jam bas kita bergerak. Jom ke Safari Madok. Di sini Safari Park. Bagi yang ada kereta boleh naik kereta. Pusing di Safari Park. Banyak burung. Maka dia kumai orang punya yang pengal. Kumai pengal.
Alam ba yun, naninga ka na? Ha? Iyahan niya mo na kadya dari pao sa akin. Bakit hindi ka sa ulit ako? Ano ba na? Like, comment, share, dan subscribe. Lagi yang belum subscribe, pastikan anda subscribe dulu, guys. Bye-bye.